Pada orang yang batuk berbulan-bulan tak baik-baik tu, mesti ni dengar. Liana nak share satu feedback yang menarik supaya korang boleh nampak sinar dan harapan. Okey, jom kita baca feedback dia. Teh ni memang betul-betul berkesan. Aku batuk lama, kahak tebal. Minum tak sampai sebotol, terus elok weh, tak tipu. Alhamdulillah. Ini memang real, bukan tipu-tipu punya. Abang ni kongsikan feedback lepas dia amalkan Quds Al-Hindi ni. Batuk dia yang dah lama tu hilang. Kahak yang pekat hilang. Jadi daripada sini kita boleh nampak yang Quds Al-Hindi ni memang betul-betul berkesan dan mujarab. Bukan sebab ajaib guys, tapi sebab ingredients dia. Okay, dia ada akar costus, ada kayu manis, ada roselle, di mana semua ni bersifat antioksidan, anti-inflammation dan juga antibiotik. Itu dari sudut saintifik. Dari sudut hadis pula, dia memang adalah amalan sunnah yang memang khas untuk merawat masalah pernafasan dan paru-paru. Jadi memang sesuai lah untuk amalkan Quds Al-Hindi ni untuk tuan-tuan dan puan-puan di luar sana yang ada masalah asma, resdung, batuk, berkahak, sakit dada, mudah penat dan semua itulah. Jadi kepada sesiapa yang nak ikhtiar dengan Quds Al-Hindi ni, sila tekan link di bawah sekarang. Semoga bermanfaat.